Hai, Assalamualaikum semua. Selamat kembali ke channel Arma Yusof. So, hari ini saya nak kongsi cara kita nak samarkan gambar atau video. Okey, nak samarkan ataupun nak blurkan. Okey. Okey, so macam biasa, klik pada butang tambah untuk mula, klik pada skrin 16:9. Kemudian masukkan image, okey, ataupun gambar atau video yang cikgu nak masukkan, yang cikgu nak samarkan, nak blurkan tu. Okey, contoh saya ambil gambar ni. Okey. So dalam KINEMASTER, okey, cikgu boleh samarkan mana-mana bahagian yang cikgu nak. Okey, contohnya kita klik pada layer, klik pada effect. Seterusnya, kalau cikgu guna yang free, dia akan bagi dua ni, spiral dengan basic effect, kalau seingat saya lah. Okey, so contoh kita tengok basic effect, dia ada Gaussian blur dengan mosaic. Kalau kita ambil yang Gaussian blur ni, okey, cikgu boleh adjust nak besar ke, nak kecil ke, nak panjang ke. Okey, kita boleh adjust bahagian mana yang kita nak blurkan. Contoh nak blurkan sebelah ni. Okey. Okey. Kemudian pada bahagian setting, cikgu boleh ubah dia punya strength. Nak tebalkan lagi blur tu ke, okey, nak kurangkan ke, boleh ubah kat situ. Okey, ni kalau kita guna Gaussian blur tadi. Kalau kita ubah dia ataupun kita gunakan mosaic tadi, sama juga cara dia. Okey, klik. Okey, seterusnya bawa ke tempat yang kita nak blurkan. Okey, cuma pattern dia lain sikit. Cikgu perasan pattern dia lain sikit berbanding yang tadi. Setting boleh kuatkan lagi, boleh tebalkan lagi. Okey, ataupun nak nipiskan sikit, boleh. Terpulang pada cikgu. Okey, tapi kalau cikgu pakai yang premium, dia lagi menarik. Sebab apa? Okey, saya tunjuk contoh. Klik pada layer, ambil effect, kemudian ambil focus blur. Okey, yang ni kena dapatkan dululah daripada store dia. Okey, ambil focus blur, dia ada dua. Sama ada nak circle ataupun linear. Contoh saya ambil yang circle. Okey, kat sini. Okey, cikgu tengok bila saya besarkan, okey, so dia akan blurkan bahagian sekeliling, dan bahagian yang bulatan itu sahaja yang dia bagi nampak jelas. Okey, yang ini kita boleh ubah lagi dekat bahagian setting. Okey, kalau kita besarkan radius dia, macam tu. Okey, so bahagian blur dekat tepi-tepi hujung sana je. Okey, ataupun kalau kita kurangkan radius, okey, so lagi kecil bulatan dia. Okey, katalah dia dah jadi bulatan kat sini macam ni kan, tapi kita nak bulatan tu berada dekat bahagian muka. Tak ada masalah. Pergi kepada center Y, dan kat situ kita boleh adjust. Macam tu. Okey. Okey. Yang ini sama strength tadi boleh nak tebalkan lagi ke, nak nipiskan sikit ke. Okey. Ataupun kita cuba yang kita cuba efek. Okey, kat sini ada banyak lagi efek lain cikgu boleh guna. Focus blur, kita ambil yang linear. Okey, yang linear ni pun sama. Kita boleh adjust dia. Okey, boleh adjust dia. Dekat setting ni kita boleh adjust. Nak kecilkan sikit. Okey, nak tebalkan lagi. Okey. Ataupun kita nak center dia, nak sebelah atas je blur. Ataupun kita nak sebelah bawah je, atas sikit bawah banyak ke, terpulang cikgu nak macam mana. Kemudian kita boleh juga ubah dia punya angle.
Okey, tak nak atas bawah, nak kiri kanan. Boleh ubah. Tak kisah. Pusing-pusing je. Okey, boleh. Then kat sini strength dia macam tadilah, nak tebalkan ke, nak nipiskan ke. Okey, boleh cikgu Okey, so selamat mencuba.